lah eh. Itu memang saya rasa gini gini. Boleh kita cakap tu? saya rasa satu benda yang saya buat memang saya swing and win. Welcome to the fucking Kingdom <laughs> <laughs> Kita okay, kan so hari ni kita nak berbual tentang satu pengalaman yang tak semua orang dapat ah. Mm -hmm. Dan ramai orang takut perkara ni. Ramai orang takut eh? Ramai orang takut Maksudnya Kebanyakan orang dia tak berani ambil risiko Sebab ini yang dia takutkan hmm. Iaitu Status Muflis Status Muflis Bankrupt Bankruptcy uh, So kita sendiri tahulah Macam tuan ada pengalaman hmm. Pernah bankrupt Terima kasih tuan kerana sudi berbual lah ini Okay. Gagak <laughs> tipu <Terima> kasih bankrupt. <laughs> kita okay, boleh cerita sikit tak? Sebenarnya apa berlaku sebenarnya? Okey uh, Terlebih dahulu lah Saya hmm. nak perkenalkan Nama diberi Muhammad Kusairi lah Okey Tapi di kalangan kawan rapat-rapat ni Di Facebook Ataupun Kenali daripada dekat lah Bai Abang Bai tu memang dah sinonim lah Okey okay. Berbalik cerita ataupun soalan Tuan Nazri tadi cakap Bagaimana berlaku benda ni semua orang sebenarnya tak mahu pun hmm. kan? Semua orang tidak ah, mahu ah. Oh begitu ya eh. <laughs> <laughs> Tuan kena nak Tuan tahu excited nak buat <tahu, Tapi Kalau boleh Selalu kat Mike kan? ha. okay. Jadi perkara ni yang Semua orang Tak mahu nak jadi Satu ketika tuan hmm. Saya pernah Lalui satu pengalaman Kawan Di mana Dia melalui Kejatuhan perniagaan Dan juga bankrupt Okey jadi ketika itu saya fikir Aku tak nak jadi macam ni Sebab Biasa bila orang cakap Muflis oh, ni ataupun bankrupt Dia macam dah habis ke Habis Labur oh, Habis maksudnya Seolah-olah mati ya Macam mati Tinggal sepinggang lah orang cakap hmm. Benda ni yang kita tak nak Tapi akhirnya Alhamdulillah saya berjaya bankrupt. <laughs> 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 Tanya tuan. Tanya tuan. Ah. Okay. So macam oh, mana? Macam mana? <laughs> <laughs> tapi tapi okey uh, dari, dari satu sudut, yeah. bila tuan uh, melalui fasa bankrupt tu, mm. lepas tu boleh ketawa. Man, saya pun uh, kenal tuan. Yeah. Kita pernah beberapa kali tengok tuan makan lauk pun bukan biasa-biasa. Yeah. Kadang-kadang orang ingat muflis ni mm -hmm. maksudnya tak boleh makan, tak boleh berjalan, mm -hmm. tak boleh melompat. Yeah. Apa cerita sebenarnya tuan? Apa kisah ada permulaan ni? Berengkap ni atas kertas. Nak makan KFC lalu lagi. Uh. Nak makan steak, okey lagi. Jadi cerita dia adalah apabila kita membina perniagaan yang kita... Bukan ada kepakaran Oh ini berapa tahun dulu tuan Mungkin tuan boleh uh, kongsi kan 2000 Tak silap saya Buat satu perniagaan baru tu Dalam 2012 ke 2013 Okey uh, antara, antara tu yang starting point dia hmm. Walaupun saya tahu Saya bermula dengan perniagaan Indo hmm. Ataupun core business saya ada trading ha. Yang tak perlukan modal pun Okey Tetapi bila kita mula satu perniagaan dan dia retuk benda hmm. tu jadi kita pun rasa kena pergi S &S. dia okey dia asal daripada trading tu jual barang orang ah ha, jual barang yang, orang yang lah. yang jadi tuan nak buat bisnes sendiri tu sebab apa sebab tamak ke apa satu memang terus teranglah terang terus ah -terang, nak popular ah ha, nak ketika, famous ah ha, ketika itu ramai founder-founder ni saya lihat banner jenama gambar sisi <laughs> Ada Thai Sebenarnya <laughs> nak famous Oh tuan nak jadi macam tu no, Sebenarnya saya aim itu ah. Sebenarnya matlamat saya sebenarnya Bukan Sebenarnya bukan nak uh, Bersungguh sangat dalam perniagaan tu Tuan suka status Ya yeah, status Tuan so. nak orang nampak aku Orang ini berjaya Ini produk aku ah, Ini produk aku ah. Aku pakai blazer Zambah sisi ke tepi Ya yeah, begitu Okey faham Jadi bila orang bawa produk kita orang bercerita. Jadi kita pun cara tidak langsung terapunglah. Terapunglah. Ha. Terapung <laughs> ha. Jadi banyak lebih kepada nak nampak probabiliti. Hmm. Ah, ha. itu satu perkara yang saya silap. Okey, apa kat mana silap dia macam sampai boleh muflis? Apa berlaku sebenarnya? Okey. Jadi perkara yang macam saya beritahu tadi bila hmm. uh, produk kita dah mula pergi jauh, kita perlukan uh, suntikan mesin. suntikan. Uh. Sebab bila kita guna tenaga manusia ni, produk kita tak dapat nak pergi laju. Ni produk apa ni? Boleh cerita? Boleh ya? Ha, boleh. Okey. Produk dia kalau nama Melayu dia roti ayam ragu. Okey. Tapi nama tu telah saya cipta dijadikan gabungan. Parota crispy. popia ha. ayam roti ayam. Oh, itu jadi parota. Ha, okay. Dia bukan macam dekat kedai mamak parota tu kan. Mm -hmm. Itu nama gabungan lah. Roti, ayam, rangup Itu cerita dia. Jadi, apabila perniagaan itu kita nak mula nak besar, nak kembangkan dia, kita pun mula fikir nak kena pakai mesin. Okey. Jadi satu mesin ni nilai dia macam kereta Myvi baru. Dia tak boleh satu mesin, dia ada banyak. Oh. Dia oh, punya mesin dia. Mesin itu. Bukan satulah. Bukan satu Jadi okay. banyak Jadi Terpaksalah Untuk Kita Meminjam uh. Walhal Masa saya wujud Perniagaan yang Nombor dua ni Sebenarnya Bank dah Approach Buatlah pinjaman uh. Sebab awak punya Statement Statement cantik Ketika itu saya fikir Nak buat apa Kan hmm. Semuanya Memang ada dekat Tangan kita je buat apa nak pinjam. Hmm. Jadi setahun selepas tu baru saya fikir balik, oh ada satu manager Maybank ni approach. Hmm. Terus saya apply. Hmm. Memang terus lulus lah. Okay. Sebab dia dah memang tunggu je. Berapa banyak amount tu boleh share? Oh, nak cerita ni pun sebenarnya bimbang juga. Tapi saya oh. cerita lah. <laughs> <laughs> okay, pinjaman yang saya buat Sebenarnya bukan keseluruhan itu saya gunakan untuk jadikan dia perniagaan. Oh. Ha, kalau ikut share total dia 1.5 juta. Okey. Ini ha, ni cerita tamak ah ni. 500 ribu enjoy. Enjoy Ya. Yeah. Enjoy. Adalah benda lain yang kita labur jugaklah. Hmm. Di mana saya buat pelaburan dalam bursa saham Malaysia. Ho. Oh. Terlingkup kaniah pada saya. Bodoh. <laughs> <laughs> Hai. <todoh. todoh. todoh> <todoh>. Yang fikir ada duit semua boleh buat Sebenarnya ha, tak okay. Kerana ada ilmu hmm. Ilmu tu memang sangat penting Bukan sebab duit Jadi sebenarnya kalau sangkaan orang Kalau ada duit banyak ni Confirm boleh berjaya eh Tak, tak. tak tepat lah Saya pun fikir macam tu juga okay. Rupanya Kesilapan dia bukan sebab itu Tetapi ilmu Dan kita mudah kena tipu dengan Mereka yang memang ada ilmu Ah. Ha, boleh katakan kategori ketika itulah lah ah uh, orang kaya bodoh saya. Ah uh. kategori tu. Ah uh, bukan orang kaya pandai dia orang kaya bodoh. Senang diperdaya. Senang diterpedaya sebab aku ada duit. Ah uh. anggap apa projek aku nak labu. Oh. Kalau pinjangan, game ni jangan. Okay. Kalau tak tahu uh, tentang perniagaan itu make sure jangan. Okey. Sebab kita bukan ada kepakaran melainkan kita belajar dulu baru kita nak labu kepada peniaga yang tu okay. Selepas so, tu apa berlaku tuan? yang sampai boleh move list tu, maksudnya masa tu bila tuan dah ambil loan tu dah apa benda, dah melabur lah apa benda semua ni lepas tu dia ada bayaran bulanan bayaran bulanan saya tak dapat nak bayar selepas beberapa bulan tu sebabnya saya punya excited sebab saya ada dua perniagaan hmm. Indok hmm. dan juga yang cabang satu lagi tu, frozen ha. tu lah, roti ha. ayam saya terlalu fokus yang dekat satu lagi yang nombor satu tadi yang saya bina ni hmm. Daripada tak ada apa-apa ni Saya tinggal begitu okay. Saya tinggal begitu Akhirnya Pernah dengar tak ayat Dikejar tak dapat yang digendong ke ciciran Betul ah, Itu buka. ayat lama, ayat baru Ayat baru Burung tak dapat tangan bawah taik oh, <laughs> Tangkap burung Burung terlepas Aduh tangan kena taik Aduh tu ah. Itu bahasa baru eh? Baru lebih keras Lebih keras <laughs> Jadi bila kita tak dapat bayar setelah beberapa bulan hmm. Saya dapat satu surat Saya pendekkan cerita lah ha. Saya ikut dia banyak, panjang lagi sebenarnya Saya dapat satu surat Mengatakan uh, Kalau tak bayar macam ni, awak akan muflis Diisytihar muflis Di Maksud tu Dia ada masuk mahkamah dulu ke Tuan? Sebenarnya Surat yang banyak kali hantar untuk saya pergi naik mahkamah tu. Ha? Office yang saya ada ketika itu, kira saya dah close. Oh. Ha. Tak maksudnya bisnes masa tu teruk ah. Teruk ah. Teruk apa punca dia? maksud tak ada cash flow langsung. Tak ada sebab proses dalam perniagaan yang saya bina tu. Kita ni orang Melayu tak larilah. <laughs> tak lari kesian. Kesian, <laughs> Kesian kepada agent kita pada peringkat awal dia bayar cash. Okey. Dia buat pembelian. Tapi bila kita nampak dia ni, dia ni bagus. Hmm. Setiap kali bayar cepat. Hmm. Dan dia punya bisnes laju. Tapi tak tahulah ni mungkin ujian Allah. Semester pertama saya diberi ujian. Hmm. Semester, semester pertama saya diberi ujian adalah ejen-ejen -agen saya dia bagi tahu Uh, untuk meminjam dulu. Okey. Uh, maksudnya bayar kemudian lah. Jadi kita pun percaya, yakin apa semua sampai bertampuk-tampuk hutang dan perniagaan yang saya bina tu dia punya resepi dia tu saya hilang uh, 100-200 kilo ayam yang rosak Oh. Ha, banyak kerugian kat Saya pun tak pasti sebab apa. Tapi kalau kata uh, cara pemikiran orang-orang kita ni, ini ada orang buat ni, tapi saya malas nak fikir tu. Hmm. jadi, dah jadi tuduh jin. <laughs> <laughs> dah start salahkan jin. Tuduh jin pula. <laughs> tapi ketika tu kita dididik sebenarnya Cek diri kita balik Adakah hmm. cara kita proses tu Apa semua kan Jadi Dia berlaku Agent ataupun stokis kita Berhutang kita Lepas tu hmm. so ini pun tak dapat nak bayar apa semua last, last Saya sedar tak sedar je Saya punya team Nak bank in duit tak boleh Oh Eh kenapa tak boleh Kamu salah, lah, salah tekan Nombor akaun kot Tak hmm. ada lah, ada tiga kali Tak apalah Lepas tu Besok pagi seperti biasa orang-orang kita bangun lah bangun. Hmm. Dapat panggilan awal Pagi tu Saya pun kau dapat, dapat uh, angkat Tadi ni cikgu Syairi ke Saya daripada pihak bank Lepas ni tidak ada transaksi yang berlaku oh, Okey tak apa tak apa Saya masa tu bela-bela Okey hmm. tak apa Nanti saya jumpa manager awak hmm. Lepas tu pergilah ke bank Nama manager tu saya panggil dia Pak Yop. Pak Yop, apa cerita saya punya akaun ni sangkut? Tak ada boleh transaksi lah apa semua. Eish! Takkan akaun hang ni kot. Mana boleh? Kena aku cek jap Masih di tengah cek, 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 Slow, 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 slow. Pak okey ke? Eh betul lah kamu punya akaun ni kena block. Hmm. Eh kenapa pula? Macam ni. Mungkin dia tahu yang saya punya akaun tu dah beku tapi dia nak bagi tahu bahawa tak apa nak bagi relax tenang saya ha. kamu pergi KWSP tingkat 4 ada absorbensi hmm kamu pergi check kat situ eh kenapa nak check situ buat apa, apa benda absorbensi tu pergi sana dia tak cakap hmm kau so, pergi sana saya pun pergi masa tu pergi dengan uh, seorang kawan hmm sampai dekat absorbensi tengok apa benda insurvensi ni Tak pernah tahulah ya, apa betul eh, insurvensi ha, Tak nak tahu, insurvensi ni apa benda Sampai dekat kuanta, uh, cik saya ni pihak bank suruh so datang sini hmm. Dia minta saya cek saya punya account bank Lepas tu dia pun minta nama Bagi I, apa nama apa semua IC Datang pegawai dia Tuan Kusheri, Awak di istiha bankrupt Macam tu? Kau macam tu Saya masa berdiri tu Kaki saya macam Lembik? Lembik Kawan saya papa oh. Masa tu saya rasa Memang tak ada apa jawapan Ada dua file besar oh. Awak di istiha bankrupt Bagilah cool dulu Cikgu saya okey Saya ke belum kita nak beritahu ni Tuan Syairi Anda di istiha bankrupt Oh, macam tu eh. Tak terkejut kita. Suara lembik tu. Jadi apa yang saya fikir ketika tu habis nasi aku. Hmm. Gelak, rasanya gelap Apa Rasa nak buat ni? Rasa down lah tuan. Rasa down, apa tu saya cerita dekat isteri, dekat ahli keluarga semua. Hmm. Bapa saya best. Hmm. Bila dia tahu saya bankrupt apa ni semua. Hmm. Sebagai bapa ni, Mula-mula dia nasihat pun sikit ya. Betul ke kamu bankrupt ni apa semua Dia betul lah ha? hmm. Mana pergi kawan-kawan kau dulu Yang kau sanjung dulu mana pergi ha? Yang bila ayah nasihat Kamu cakap ayah je tak betul Mana pergi Time ni lah pergi dia cari tolong kamu pula Yang selama hari ni kamu banyak tolong dia orang Pergi dia cari Oh, masa tu tu dia ya, pengen down tu. Saya duduk tengok je kapet tu. Rupanya buat perasaan tu, kapet ni ada bentuk gambar tanda. Bunyi lama tenang. Lama ini ni nampak bunga. Tu. Jadi kambing eh? Jadi kambing. Ush. Jadi Okay, lepas tu tuan berapa berapa tuan macam mana tuan perasaan macam tu down lah. Memang down dalam seminggu je saya tak ada buat apa-apa lagi -apa termenunglah eh. ah ha, seminggu tu tapi apa yang saya fikir kan kita selalu diomong-omong diomong -omong dalam TV3 tentang bersamamu oh bila saya tengok cerita tu kan <laughs> aku tak nak jadi macam ni uh. dan saya rasa bersyukur masa tu aku rasa aku bersyukur aku rasa aku lagi baik daripada mereka ni So, Sebab, still Walaupun move bankrupt Still better Maksudnya ada better, benda yang yeah. boleh disyukuri Maksudnya lah. Dalam program Ataupun dalam rancangan uh, Bersama Mo hmm. tu Dah lah sakit hmm. Susah Pendapatan tak ada hmm. Anak pula diberi ujian Allah Cacat Allah. Jadi saya saya bangkit Sebab saya tuan taik, masih sihat ke ha? badan? Alhamdulillah Aku sihat lagi Aku tengok anak dan isteri aku Mereka pun support Mereka pun sihat Hmm saya terus Tekad masa tu Aku belum masa untuk mati Kalau aku hari ni ada kereta Walaupun kereta buruk tinggal Saya tinggal kereta buruk ke lah. Kereta apa? Potong saga kemik <laughs> <laughs> Sebelum tu kereta apa? Ha? Sebelum tu macam-macam lah Macam-macam lah kereta kan Satu kebanggaan lah saya menjala di, di Perak tu <laughs> <lho. laughs> Jadi saya pun Bertekad sebenarnya Aku masih bertuah lagi kalau aku fikir aku ada kereta buruk ni ada orang naik motor. Hmm. Kalau aku ada motor, ada orang naik pesikal Kalau aku ada pesikal ada orang jalan kaki. Saya fikir begitu masa tu. Hmm. Jadi apa yang saya buat? Pengalaman saya di dalam face to face marketing dengan kederak yang saya ada ni aku muda lagi. Hmm. Saya bermula 4 bulan tanpa ada siapa-siapa yang motivate saya. Jual barang tapi Jual jalan. Jual barang. Tapi tuan, dalam satu sudut sebab tu saya rasa bagi seorang usahawan kalau dia ada skill selling ni mm -hmm. jatuh macam mana pun eh. dia boleh still hidup umpama campak di laut jadilah mentimun ataupun <laughs> oh mentimun, mentimun pula pun. bahasa Melayu mentimun oh bahasa saintis <laughs> es apologi iaitu apa? Kuda laut. Kuda laut. Tiba-tiba lupa. Dia itu gamat. Ah. Ha. Ah. Ah, orang uh. kata gamat kan. Kalau kita campak yang dekat dalam hutan jadilah madu. Hmm. ah, ha, jangan campak kat sana mampu. Eh. Hmm. Kan? Ha, jadi kita kena kena ada jiwa untuk kita bangkit, lawan balik. Tapi skill tu penting. sebenarnya yes, skill yes. Sebab itu saya bagi tahu dekat mana-mana sahabat yang nak berniaga. Saya tanya balik ah, nak berniaga ni sebab apa? Aku nak aku berniaga ni sebab aku tengok kawan aku berniaga. Hmm. Salah punya cara ni tak boleh. Salah berniaga sebab hang tengok orang anak berniaga. Tapi akhirnya kamu akan 6 bulan pertama tu mesti out Hmm. Sebab benda ni paling penting ilmu hmm. dan juga jangan mengeluarkan modal yang ada dalam poket kita ni untuk kita labur. Hmm. Jadi ejen dulu pun tak apa, dulu ah. Si, belajar skill. Skill dulu, nombor satu skill. Ah skill tu. Hmm. Sebab saya percaya. Sebab mula-mula dulu, tuan dah okay dah meniaga, ambil barang kat orang, Haa. jual baru bayar modal. Ya. Tiba-tiba gatal gata-gata nak famous apa semua, pergi buat loan sampai 1.5 juta. Itu lah pasal. Hmm. Ini satu benda yang uh, kesilapan besar lah. Jadi kalau hari ni kan kalau terjadi bank, uh, bankrupt, saya rasa pun hidup saya pun jalan macam biasa juga. Alhamdulillah lah. Tak adalah macam tak boleh nak masuk mall. Kalau so, apa bankrupt boleh. Lebih baik lebih baik ada corona bana lagi. Uh. Pakai scan boleh masuk ini kerajaan setia oh yang bank card tak boleh masuk dalam kedai eh, itu lagi teruk tapi ha -ha. alhamdulillah kita boleh pergi sana sini cuma tak boleh pergi luar negara lah ha, luar negara boleh kita boleh, kena, kena, ha. ya, kena buat surat kita bukan nak pergi luar negara pun dalam negeri pun tak boleh ha. kan, kalau ada impian nak pergi pun sebenarnya ada prosedur dia boleh lah ya. ha, boleh tak ada <coughs> masalah Okey tuan masa saya nak saya lebih kepada berminat nak tahu macam mana tuan apa benda yang ketika tuan di tahap yang paling bawah tu Kawan-kawan pun dah hilang Agen-agen yang sanjung penganut tuan pun sudah dah hilang Apa yang momen yang tuan masih ingat lagi? Mungkin ketika tu adik-beradik yang ada sekeliling ke Apa momen yang tuan ingat ketika tuan tengah Susah ni, kering, apa pun tak ada ha, Ada tak hmm. momen dia? Saya ingat dua benda yang paling dahsyat lah Satu yang paling dahsyat Satu lagi yang paling saya ingat Adalah kasih sayang adik-beradik ha. Nombor ha. satu yang paling dahsyat Ketika saya balik kampung Saya tak ada kenderaan Saya pinjam kereta kawan Bukan kereta lah Van rusa Yang memang van itu digunakan Bawa ikan niaga di pasar malam Jadi Saya lapik tutur to dekat Lantai van tu untuk anak saya tidur Allah Saya pulang kampung Masa tu di Lenggong Oh, memang masa tu rasa impact dia <coughs> bau ikan apa semua Itulah inisiatif saya spray lah sikit kan? <laughs> yeah. Memang ada bau tapi saya cuci elok lah Sebab kita pinjam hmm. Itu salah satu lah benda yang saya tengok Anak saya, saya tengok isteri saya Aku tak boleh buat ni Kena ubah kan Nombor dua Saya langsung tak ada duit langsung Masa tu Kita nak raya Masa tu. Jadi Adik saya yang nombor tiga ni dia bagi tahu bang. <coughs> Adalah untung sikit kan. Sebab dia dia belajar kesilapan saya tentang dalam bursa saham. So dari situ dia belajar. So masa itu dia dapat keuntungan. Jadi dia cakap, "Jom. Kita pergi beli baju raya." Alah mak seganlah. Buat seganlah. Oh, tu anak, -anak pertama kan. Yeah. Ini adik ketiga kan. Adik ketiga eh? lah. Jadi dia cakap, "Jom." Kita bukan abang je, satu keluarga uh, Amy nama dia Amy lah Amy belanja Oh rasa lain lah Adik belanja Selama ini aku belanja <laughs> <laughs> Jadi kita pun pergi Itulah benda yang paling Saya ingat Yang paling happy Yang paling dahsyat Pakai van rusa tu hmm. Bawa anak Bentang toto right? Itu satu benda yang Gila lah Tapi yang bestnya Masa Saya keluar meniaga Saya bawa kereta yang kemek, proton, proton, saga kemik tu kan adalah satu kawan ni. Dia kata, "Baik." Mana kereta merah yang pakai tu? Eh, ini pun merah juga. Ni lah kereta dia. Padahal ke kereta tu pun warna merah. Kita patut sagah tu. Kereta hmm. yang saya pakai dulu tu warna merah juga. Kereta apa tu? Eh? Hah? Kereta apa? Dia Mitsubishi Atrak. Oh, oh. Oh, itu masa zaman tu zaman siapa tu, pakai Mitsubishi Atrak yang semua. Tebo eh? Lah. Şey, se se te eh. Ini Evo dia memang dia memang model yang memang keluar engine Evo, Evo oh. 7. Jadi untuk memotivasi, lah inilah kita aku, mana merah mana lagi. <laughs> kan? Ada setengah bila jadi begitu, Macam mana aku jatuh. Kalau boleh elak benda ni. Ah. Uh. Walaupun ada kawan cakap uh, a perkara-perkara yang mungkin moment yang dia ingat apa kita hendak pakai ke apa kita nak buat. Oh, kita kita jadikan sebagai positivity. Hmm. Kita tak nak ingat benda tu. Hmm, hmm, hmm. Dan saya ingat lagi sampai hari ini Selain daripada dua perkara tu Adalah Sahabat saya Dia ni bukan kerja uh, Kerja jawatan besar pun tak hmm. Dia ke, macam tukang kebul lah Bila dia dapat tahu saya Jatuh ni Dia kawan yang memang sangat prihatin Walaupun dia tahu dia pun bukannya orang senang Masa saya nak balik tu, saya tumpang kereta kawan. Dia salah nak bagi duit. Hmm. RM50. Eh, apa yang bagi ni? Tak apalah. Walaupun aku tahu aku bukan senang, aku rasa seronok aku dapat bantu orang walaupun RM50. Aku tahu duit ni bukan boleh bantu kamu sesiam salah. Dapatlah beli mahal makan ke apa. Masa saya ni, saya sedih tu. Oh. Saya sedih. Uish. Aduh, alah sahabatlah tu. Kawan tu masih ada sekarang? Ada lagi. Ada lagi Jadi Ini satu benda yang saya nampak Walaupun kita pernah popular ramai orang Kawan kita Bukan ramai pun Bila tanya jatuh nak bersama kita hmm. Kan? Dan mereka ni pun Yang bantu saya ni pun Bukan orang mereka hmm. Tapi sebab Ketika saya uh, Top Top Ataupun masa tu tengah terapung lah <laughs> Betul kan? Saya tak lupa dia orang uh. Kalau jumpa pun makan pun saya bayar jadi orang-orang ni ingat apa saya buat Jadi itu yang saya nampak Ada lagi orang yang masih Mahu bantu walaupun tidak besar nilai dia Tapi sebab nilai sahabat Yang kawan-kawan yang ketawa kan ada tuan? Yang Ooh. ketawa cakap belakang apa semua Ada Tapi yalah kita fikir ke depan Sebab saya pun nak nasihat kepada kawan-kawan kita yang dekat luar ha. ni tau Apabila kita tengah down apa sajalah dalam perniagaan Nombor satu, jangan update perkara-perkara Negatif Negatif hmm. dekat status, dekat Facebook Aku sudah jatuh Tak payah Tak payah Sebab dia akan lagi menambah kes kesesaraan Kan Nombor dua, jangan berjumpa dengan Orang yang bukan dengan bidang kita hmm. Aku dah cakap dah Memang hmm. tak boleh hmm. ah, Yang degil hmm. Lagi parah kita <laughs> Jadi kita jumpa dengan circle yang betul uh, Walaupun dia tak mampu beri Duit Duit Tapi mungkin dia boleh bagi semangat Maksudnya kalau contoh kita jumpa orang hmm. betul Kita kata aku Utang 1.5 juta Orang betul tu dia gelak Kau 1.5 juta sikit Aku 100 juta <laughs> <laughs> Upoy lagi dah Syah ha, Betul ha. Jadi Benda-benda macam ni Kalau boleh elakkan lah hmm. kan? Tapi hari ni Alhamdulillah lah Ujian yang Allah bagi ni sebenarnya nak bagi kita kesedaran So apa antara benda yang tuan belajar? Boleh tak tuan bagi poin-poin-poin-poin Apa yang tuan belajar? Sebab tak semua orang mungkin untuk diorang yang dengar kat luar sini Mungkin boleh menjadikan satu penanda aras Apa antaranya? Kalau daripada apa yang saya lalui saya boleh cakap fokus ke depan je lah Cuma fokus ke depan ni maksudnya abaikan dengan suara-suara yang mengganggu Faham tak? Even kita kalau kita nak bangkit, nak mintakan motivasi Sebenarnya motivasi yang terbaik adalah diri sendiri Itu bonus lah. Eh. Apa yang boleh kita lakukan adalah Mulakan dengan apa yang kamu tahu Kecil-kecil Kecil-kecil dulu pun tak apa hmm. Jangan jangan fikir apa yang orang nak cakap Allah, kau minyak ke pisang uh. Ini masalahnya sebab nak jaga standard uh, uh, uh. Turunkan ego Yes Turunkan ego dulu Ego kita Kita bukan nak nak ego dengan orang Tapi kita turunkan ego Kita mulakan apa yang ada Walaupun benda tu tak popular hmm. Sebab kita hidup ni ada lagi 10 tahun 20 tahun Bukan nak besok nak terus nak berjaya hmm. Kan? Dari segi susun atur Bisnes pula Apa nasihat tuan Tentang loan apa semua ni Apa nasihat tuan okay, Kalau cerita pasal loan ni Adalah Tidak dinafikan Kalau seorang Business driver Tak lagi daripada Meminjam loan Tetapi tengok kepada Apa matlamat hmm. Ha, macam saya menerima dah lain Tuan sebab nak famous Satu sebab saya nak famous satu hmm. Jadi dalam masa sama saya nak lajukan Laju sebab nak laju Laju hmm. Dan juga Ada sikit Perasaan aku ingat nak ambil separuh ni Nak labur benda lain Padahal oh. tak pakar pun Jadi hmm. Loan tu tengok apa keperluan Kalau sampai tahap nak perlukan loan Dengan kapasiti yang sebenarnya aku kena nasihat orang lain. Contohnya mungkin daripada uh, pihak yang yang tertentu yang beri nasihat ataupun macam SME. Hmm. SME bank ataupun MARA. Ah MARA. Kan? Adalah satu tempat yang boleh kita boleh dapat advice. dapatkan advice Kan, minta advice dulu, adakah patut aku buat? Hmm, tapi kalau minta advice kat dia orang, dia, kata, dia orang kata patut. Dia nak buat asyik. <laughs> <laughs> tak maksud cari orang pengalaman lah. Pengalaman lah, minta pengalaman kan. Hmm. Pengalaman kena pula dengan sama bidang. Ah. ah lagi cantik. Hmm. Ah. Tapi balik kepada matlamat sebenarnya, nak meminjam tu sebab apa? Tak, tak ada tak ada keperluan, tak payah. Hmm. Dan uh, nasihat kepada orang yang sedang melalui fasa tu yang baru baru pernah baru terjatuh apa nasihat tuan dia tu the, lowest point ni maksudnya tengah tuan bayangkan <coughs> momen perasaan tuan paling bawah masa tu dan tuan bayangkan orang yang tengok ni dia tengah lalu itu dia, dia dengar apa tuan cakap ni apa nasihat tuan untuk dia orang nasihat saya adalah tiga benda lah hmm. kehidupan ni memang tempat ujian yang memang Allah cipta bumi yang bulat ni bukan saja untuk berseronok tetapi adalah dicipta untuk hambanya adalah ujian. Jadi kita kena faham tempat ni yang aku duduk ni adalah ujian tentang kehidupan. Dan nombor dua, amal. Apa perkara yang kita belajar, yang kita tinggal, kita recap balik amalan-amalan kita. Kan? Berpegang teguh kepada uh, ajaran agama Islam kita, solat jangan tinggal, kita kejatuh boleh ingat Tuhan. Selalu gitulah hmm. orang. Tapi sebenarnya bagi saya kalau kita tengok daripada satu sudut kan. Kalau disebabkan kita jatuh tu membuatkan kita kembali dekat dengan Tuhan maka kejatuhan tu adalah satu rezeki yang besar. Ya kan. Hmm. Kalau tak jatuh tu tak lah Tak dekat. Tapi itu adalah tanda Allah sayang. Eh sebenarnya setiap ujian tu Allah bagi teguran. Hmm sebenarnya anda lupa aku ni. Aku bagi yang jatuh sikit je hmm. Um, dapat lalu ini Akan ku bagi lagi dahsyat Ini yang berlaku Bukan tuan, Sekarang kira dahsyat <laughs> ni kan, Baju apa semua Tuan, patutnya Orang macam yang Muflis tak ada baju macam ni Orang bayangkan Muflis ni tak pakai baju Jalan macam camping. So, saya rasa Masyarakat kita faham macam tu tau Ye yeah, betul Muflis ni Bankrupt ni Orang yang jalan baju macam camping aduh oh, ada takedalah saya bukan bukan itu. bukan macam tu dia on on paper je dia sebenarnya dekat atas kertas kehidupan kita boleh kembali normal pula hmm. alhamdulillah selepas beberapa tahun hmm. dengan usaha yang tak kenal jemulah lah hmm. hari ni saya dapat pakai satu kenderaan yang lebih selesa ah hmm. kan saya sebut nama ke <laughs> <laughs> Yang isbah ha, eh. Yang isbah Alhamdulillah hmm. Ha. Inspirasi je ya, tuan Sebab Yelah bukan Sebab beli dua Ada orang Yang jatuh tak bangun dah ha, Tapi tuan jatuh Bangun maksudnya Lagi kuat lah Lepas ni apa yang aku tak boleh hadap Sebenarnya saya nak bagi tahu Sepanjang kita sembang ni ha. Saya bukan jatuh selepas bankrupt Saya bangun jatuh lagi Ha macam mana tu maksudnya <laughs> Itulah bonus <laughs> Pasal jatuh macam Oh tuan dah jatuh bangun Jatuh dari sekali dah bangun dah ha. Saya jatuh lagi Oh macam mana cerita tu Itu dia punya cerita dia Banyak faktor lah Sebab kita faham bahawa Kepakaran Oh kita dia bukan terus bangun Tak ada tak ada Oh Saya lepas jatuh Saya berjaya bangun semula ha. Dan jatuh lagi Apa berlaku tuan Mungkin boleh cerita Spesifik sikit Okey, sebab kepakaran kita ni ada face-to-face -face marketing. Sebab hmm. itu kepakaran yang saya belajar sejak 2004. Okey. Saya bina balik dengan pasukan. Tetapi ketika itu ada masalah tentang uh, tim saya ni dadah. Oh. Saya berjaya bina 22 orang. Selepas 4 bulan saya jalan seorang hmm. tu kan. Hmm. Saya berjaya bina 22 orang. Hmm. Jadi... Selepas setahun lebih begitulah runtuh balik. Saya buang mereka. Selepas tu saya fikir kalau Nabi Muhammad pernah berkata untuk berjaya berhijrah. Hmm. Saya tinggal anak dan isteri saya tanpa apa-apa yang saya tinggalkan. Saya redo je. Saya naik ke sya'lam bersama dengan sebuah syarikat. Saya tinggal isteri dan anak 4 tahun. Berjauhan, berjauhan. Macam tahun lalu itu. Saya tu... naik bas masa tu pergi Shah Alam, isteri saya hantar. Masa melambai tu kan, saya okey lagi. Bas start bergerak dia, Tuhan saja yang tahu betapa saya punya puasnya menangis. Masya-Allah. Saya tak pernah rasa nangis macam tu. Macam saya menangis macam orang meninggal. Habis semua menangis. Tak boleh nak cakap menangis itu. tu. Sepanjang perjalanan tu? Sepanjang perjalanan saya tengok jalan Rasa saya nak cakap dekat pemandu depan bang Tolong berhentikan saya Saya ada sampai ada ketika saya nak cakap begitu Tapi saya fikir kalau aku patah balik Apa yang aku boleh buat? Hmm. Aku kena teruskan Dua minggu pertama tu memang ada Macam limbu sikit teringat anak, bini apa semua Tapi saya kuat juga <coughs> Kalau aku balik ni aku dah tak ada apa pun Aku kena lawan Bina ekonomi keluarga Alhamdulillah Empat tahun selepas tu Pergi naik bas Kembali saya pulang Dengan kereta istimewa Wah, Itu Betul memang Style lah eh Itu memang saya rasa Ini gila Boleh kita cakap begitu? <laughs> <laughs> memang gila lah hmm. Saya rasa satu benda yang saya buat Memang saya swing and win Ini benda yang <coughs> Maksudnya spirit eh ha? sebenarnya semangat semangat kita. Semangat juga. untuk terus hidup. Bukan saya perlulah motivate saya. Saya macam down. Sebenarnya itu semua mus, enggak Saya punya pemikiran lah. Itu bonus. Tapi sebenarnya semangat yang sebenar adalah diri kita. Tak ada siapa yang dapat ubah sebab dalam Quran pun bagi tahu itu. Sedangkan hmm. Allah Subhanahuwataala pun tidak dapat nak ubah nasib seorang hamba ni melainkan hamba tu sendiri. Hmm. Nah memang dah bagi tahu dah jawapan dalam tu. Aku kalau boleh naik pun sebab ada orang motivate aku Bahawa aku boleh gerak Hmm Ini semua mengarut Sebenarnya kita Sikap kita yang sebenarnya menentukan Untuk kejayaan Huh saya rasa hmm. Meremang dulu ramah tuan Jadi Semangat <laughs> sebab Kalau yelah kadang-kadang It's something to ponder lah Kadang-kadang ada orang Dia rasa dia down Dia rasa dia give up Tak kisahlah kerja apa pun Tapi tanya Kau down give up ni Berapa banyak juta dah kau habis? kan hmm. Berapa juta, juta dah kau tercaples? <coughs> tak ada pun And Tapi dia punya down tu macam teruk sangat Itu saya pernah ada kawan Aku down lah apa dah Kamu punya down ni masih lagi boleh cucuk bank tau Tekan-tekan keluar duit Ketika aku jatuh Cucuk pun tak boleh dah <laughs> Bank pun tak terima ha. Come on kan lah Jangan lembik kan Jangan lembik sangat Kan Ha lari ni juga Oh aku lain pula <laughs> Apa bayi <lainnya>? ni Aku pun macam hang juga Ada dua kaki Ada dua tangan Macam mana ni sini Kita kena jiwa Kena ada semangat Saya cakap kat dia Kita ni sangat beruntung Dalam arena perniagaan Berbeza dengan orang yang bekerja menjaga negara. Contohnya macam askar. Kan. Hmm. Walaupun dia orang tahu dia orang tidak ada peperangan, tapi latihan sentiasa buat supaya hmm. dia orang be prepared. Be prepared. Tapi kalau berlakunya peperangan, tengah berperang takkan kamu nak sembang aku give up lah. Ha, nak hmm. cakap macam tu Sebelum kau cakap peluru tu dah sampai kat muka kamu. Hmm. Itu kerjaya mereka. Hmm. Tak ada perkataan give up. Datang tak disuruh Do or die Yes, do and die Datang tak disuruh uh, Apa? Datang tak dipanggil Pulang tak disuruh ke apa ke Dia punya ni <s grasp> Itu cinta hantu je Itu cinta hantu je yeah. Dia punya oh, bu, bu, oh bu, Datang tak dijemput Pulang tak, <sum> tak, tak dihantar Itu cinta hantu Cinta hantu ke? Saya salah channel Tapi okey. Jadi, umpama, Saya bagi perumpamaan Kalau kamu lembik umpama kamu sedang berperang kamu lebih ala aku gibak lah hmm. peluru sampai tau ini kau peluru tak sampai kau apa eh? hmm. itulah saya bagi tahu lah pada sahabat, sahabat saya so maksudnya life goes on ha. teruskan Kena sehingga dia. ke akhir hayat lah selagi sihat tubuh badan selagi tu kita ada peluang lah untuk bangun dan bangkit sehingga orang kata Pernah dengan ayat sampai di titisan darah yang terakhir lah. Orang kata kan? Hmm. Ah, ha contoh begitu lah. Kan? So itulah antara kisah yang sangat isbah Terima kasih tuan Bai Welcome to the Isbah Kingdom. <laughs>